Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berbahagia pengerusi majlis kita Cikgu Hisham ya. Nampak dia punya cakap pun nampaknya tegas dan tegaplah. Ha, sesuai dengan saiz badan dia lah. Yang berhormat Tuan Guru Ustaz Haji Zulkifli Pesuruh Jaya Pas Negeri Melaka Merangkap Ahli Parlimen Jasin Yang berhormat Datuk Muhammad Jailani Setiausaha Perhubungan Pas Melaka Merangkap Ahli Dewan Undangan Dun Rumbia Yang berbahagia Ustaz Wan Zahidi Iwan Ismail yang dipertua Pas Kawasan Alor Gajah Merangkap Timbalan Pesuruh Jaya Pas Negeri Melaka yang saya hormati Penceramah khas kita pada hari ini Dato' Hisham Jalil Ya uh, Ha? Betul eh Seorang tokoh muda Yang Ha? Hisham, Hisham Jalil Hisham Oh Hisham Jalil, minta maaf Selalu pandang muka dia lah Jadi kita terlupa nama dia Kita ingat apa yang butiran yang selalu disebutlah terima kasih jadi penceramah utama pada malam ini yang akan membekalkan kita dengan maklumat-maklumat yang penting bagi kita membuat keputusan memilih kerajaan baru tak lama lagi pemimpin, pemimpin seluruh pemimpin-pemimpin PAS pemimpin bersatu pemimpin masyarakat hadirin hadirat dan mati sekalian ada saudara nazik daripada ber, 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 ber berjasa pada hari ini hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana dijemput pada malam ini sebagai ketua bersatu Alor Raja dan ketua bersatu Negeri Melaka. Dan saya bersyukur kerana parti PAS ni dia bergerak laju. Ya, di mana-mana saja ada rangkaian dia sebuah parti yang lama yang telah sama umur dengan AMNO ya yang telah bergerak dengan begitu cekal dan terus menerus memainkan peranan yang penting dalam laluan sejarah politik negara kita hari ini saya bersyukur kerana parti kita bersatu ya bersatu dengan parti PAS yang telah lama dan tahan lama ini insya-Allah kita akan ubah suasana politik kita pada masa yang akan datang Hadirin hadirin yang dihormati sekalian Saya dilantik di dalam pimpinan tertinggi Sekretariat Orang Melayu Oleh Tuan Mahathir Bersama dengan Tan Sri Mohyuddin Bersama dengan Tan Sri Haji, Haji Awang Dan kawan-kawan yang lain ya, Untuk menggembeling pemikiran kita Mencari jalan macam mana Penyatuan orang Melayu kali ini dapat dijadikan satu realiti yang benar-benar dapat merubah keadaan politik tanah air kita. Alhamdulillah, saya melihat dalam mesyuarat yang diadakan itu, ya pandangan-pandangan yang positif. Melihat kelemahan-kelemahan kita yang telah lalu dan bagaimana kita nak mengatasinya pada masa yang akan datang. Ini penting. Kalau kita menilaikan diri kita orang-orang Melayu beragama Islam di negara kita Masyarakat dan rakyat majoriti di negara ini Duh banyak kelemahan-kelemahan kita yang jika tidak diperbetulkan Melalui usaha kerajaan yang kita Allah akan ambil alih Nasib kita lima tahun akan datang Mungkin Dah tak bernyawa lagi lah Ya yeah? Saya nak sebutkan sini beberapa perkara Satu kita mesti ingat Dalam negara kita ini kuasa ekonomi Kuasa ekonomi Negara Orang orang Melayu dan peribumi Orang Melayu Islam dan peribumi 68% Kata 70% Penguasaan ekonomi kita penguasaan ekonomi negara kita kita kuasai rezeki-rezeki peluang-peluang projek-projek bisnes dan lain-lain lagi cuma 20% saja yang 30% lagi itu dikuasai oleh orang yang bukan Melayu Islam dan bukan peribumi bayangkan dalam keadaan ekonomi seperti ini kuasa beli mereka yang begitu kuat 80% kekuatan ekonomi negara ini dikuasai oleh orang-orang ini yang kita berusaha untuk perbetulkan sejak merdeka dulu dengan dasar ekonomi baru, dasar pembangunan negara, dasar perkongsian kemakmuran bersama belum dapat lagi diperbetulkan kedudukan kita ini. Mungkin ada pengkhianatan di sama kita orang-orang Islam sendiri ya yang macam disebut oleh yang berhormat Jalani tadi, Datuk Jalani yang munafik, yang rasuah, yang sakau dan sebagainya. Tetapi perjuangan tetap perjuangan. Kita berikrar kepada rakyat. Insya Allah kalau diberi peluang kepada PN memerintah kali ini, kita akan takbir dengan penuh rasa tanggungjawab dan pasti kembalikan kedudukan ya, orang-orang Melayu beramai Islam pada tempatnya yang sebenarnya. Dahlah begitu kita kuasa beli kuang dengan hanya menguasai 20% kekuatan kuasa beli orang sebelah lagi boleh mengkucar kacirkan kita timbul berbagai parti-parti Melayu, parti politik di sana sini. Mungkin kita tak tahu ini tajaan siapa. Tapi kehadiran banyak parti-parti politik Melayu memecahkan majoriti Melayu sebagai rakyat yang teramai, yang paling banyak, yang majoriti. Dan apabila kita banyak apa ni parti-parti politik hasil daripada usaha-usaha tertentu yang dibuat, maka majoriti kita ini yang patutnya dari segi demokrasi berparlimen kita mentadbir negara ini hari ini kita jadi parti-parti kecil dan parti yang kecil yang lain yang mereka kuasai sekarang jadi parti dominan. Hari ini di negara kita Dari segi politik Bukan majoriti mentadbir negara Dalam negara kita ini Minoriti mentadbir Majoriti Kekuatan di Dengan 40 lebih kuasa, kuasa parlimen Boleh menggugat PMX Walaupun parti PAS ada 20 lebih Tak boleh kalau dia tak diri Perdana Menteri tak jatuh Tapi DAP boleh Dengan sedikit saja bantuan daripada Sabah dan Sarawak Kan itu Pemimpin kita Yang gila jawatan Yang berebut-rebut ya, Nak pegang kuasa, nak meneruskan Kalau boleh selagi ada Bulan dan bintang, dia orang nak jadi pemimpin Hari ini Hasilnya DAP kontrol suasana politik negara. Melalui pemimpin-pemimpin kita yang tamakkan kedudukan, yang tamakkan jawatan, yang tamakkan ya segala-gala yang mereka nak perolehi. Kerana itu hari ini kita lihat pemimpin-pemimpin kita dah tak boleh bercakap. Malu. Saya ambil contoh apabila Hinayu, ya, Hina eh Hinayu, eh. Hanayu Bercakap dalam mahkamah Masa perbicaraan dengan bekas ketua polis negara Mengistihar digila dirinya Saya adalah duta yang dilantik oleh Tuhan untuk mengkristiankan orang Seluruh rakyat Malaysia Ih, eh, Hanum Abraham tutup mulut Zahid Amidi tutup mulut Mak Sabu tutup mulut Ra'ob tutup mulut Ya Allah, kalau begitu besar isu yang seperti ini, saya ingin seorang menteri kabinet menyiarkan dia telah jadi duta dilantik oleh Tuhan untuk mengkristiankan. Padahal negara ini negara yang berasaskan perlembagaan di mana Islam adalah agama persekutuan, agama yang tinggi kedudukannya. Tapi tak boleh bercakap pasal Islam. Tak usah cerita yang lain-lain, saya nak cerita banyak ni. Itu pun dia tak boleh tegur menteri ni. Kerana ketakutan kepada DAP Tuan-tuan dan puan-puan Saya ingatkan seluruh rakyat Malaysia Terutamanya sahabat-sahabat kita yang lain Terutamanya orang Islam ya, Pada kali ini benar-benar Kita satukan rangkaian perjuangan kita Kita satukan hati, jiwa dan kalbu kita Dalam pilihan yang akan raya, raya yang akan datang kita angkat Anwar dan kabinetnya. Kita buang ke Selat Melaka. Orang macam ni tak boleh diharapkan Mentadbir masa depan negara kita Dan agama kita Dan kedudukan kita Dan kepentingan kita Masya Allah Bodoh sangat mereka ni Macam ni suasid menari pergi universiti menari Jumpa Trump menari Jumpa Majlis orang India menari lagi Mana-mana Masya Allah Dari segi diri peribadi Jangan cerita lagi tak ada dalam dunia ini bekas banduan yang dipenjara kerana berjenayah. Ya. Boleh diangkat dua kali masuk penjara. Boleh diangkat jadi pemimpin negara. Masya Allah. Mungkin satu ujian kepada kita rakyat Malaysia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin membuka mata kita. Lihat macam mana orang yang seperti ini mempunyai keperibadian yang seperti ini mentadbir negara kucar kaca dari mula dia naik pun atas penipuan-penipuan janji-janji yang tidak ditunaikan menyusahkan rakyat harga naik eh mentadbir semua negara kan susah harga sayur naik kita perbanyakkan import dari sayur kalau kita tak tanam kalau harga ikan naik kita tambah lagi pembekalan daripada sumber, berbagai sumber di persekitaran rantau kita dari Indonesia dan sebagainya. Tak itu pun dia tak boleh buat sebab sistem ekonomi kita dikontrol oleh kartel-kartel. Kartel-kartel. Sampai padi kat sawah orang Melayu kat negeri Kedah pun. Urusan penawaran dan pembekalan urusan perniagaan dikontrol oleh kartel-kartel tertentu. So, kita tak boleh lagi berdiam. Dan kita lihat Tuan Mahathir menyatakan Lagi teruk dah kuasa beli tak kita miliki Kuasa politik mereka Manipulasi pemimpin-pemimpin kita yang tamak haloba Gilakan jawatan, gilakan nak mengejar harta benda Sakau dan sebagainya Hari ini tiap-tiap kerajaan negeri Bertanggungjawab Bila dia membangunkan sesuatu itu membangunkan projek terutama projek-projek perumahan, projek-projek pertumbuhan perbandaran. Buat rumah, buat rumah kedai, buat uh, kondominium, buat berbagai-bagai. Di luar kuasa beli orang Melayu. Di luar bila-bila di luar kuasa beli orang Melayu, orang Melayu tak boleh beli. Walaupun ada kutah 60%, 70% tinggal terbengkalai macam tu tak boleh beli. Karena kita tidak berkecukupan, Anwar tidak membawa pelabur-pelabur untuk menambah lagi peluang-peluang pekerjaan, peluang-peluang perniagaan, peluang-peluang pelaburan di negara kita tersekat, tak ada can untuk menaikkan tingkat pendapatan kita tak beli. Jadi kota-kota yang telah itu menjadi projek perumahan dalam bandar, projek perumahan di pinggiran bandar projek perumahan di luar bandar kini merupakan tempat merubah pola geo, geo apa ni uh, demografi ah ha, ha, pola demografi maknanya penduduk kependudukan tadi bertambah masa maka banyak kita buat projek perumahan banyak lagi dia orang masuk banyak lagi dia orang beli dia orang beli rumah dia orang beli kedai dia orang beli macam-macam um, kondominium dia orang beli. Masya-Allah dia masuk dan sebagainya. Contoh di Melaka. Ada satu tempat 100 eka dimajukan di luar kawasan perbandaran makna di kampung. Ya. 100 eka kalau kita buat perumahan 1 eka 14 rumah teres. Dulu ada rumah murah lah 25 ribu, 50 ribu ni sekarang tak ada rumah Rumah mampu milik pun dah seratus lima puluh Seratus lapan puluh Dan sebagainya Jadi dapat di situ seratus dua puluh rumah Kuta Melayu enam puluh Buat Jual dengan harga seratus lebih, dua ratus lebih Melayu tak boleh beli Ada yang tiga ratus ribu Berakhir sekarang dia patutnya 60% orang Melayu sekarang orang, tinggal orang Melayu tinggal orang 35% di dalam kawasan berkenaan. Contoh bagaimana penetrasi yang mengubah demografi, demografi kependudukan yang akan memberi kesan kepada undi-undi yang menentukan kedudukan satu, satu kawasan parlimen dan satu-satu kawasan dun. Ini sedang berlaku. Bukan di Melaka, di Negeri Sembilan, di Perak, tidak ada garis panduan dari ahli-ahli politik kita mengingatkan pegawai-pegawai kerajaan. Bahawa per perbuatan mereka memajukan ini harus sistematik, harus selaras selain dengan kuasa beli, taraf kuasa beli orang-orang Melayu yang kalau mereka terus membuat kerana ada insentif, kerana ada rasuah, kerana ada pemberian yang tertentu, akhirnya makin ramai. Tuan Mahathir kata sebenarnya 50% dari harta di dalam negara kita ini dimiliki oleh bukan orang Melayu. Bayangkan projek-projek yang sedang berjalan ini yang kita tidak boleh menyertai. Jadi pem, apa jadi apa orang kata jadi pemerhati saya tengok. Rumah mampu tengoklah. Rumah mampu tengok apa jadi? Kuasa politik eh kuasa ekonomi kita tak ada kuasa politik kita sedikit-sedikit tumpas -sedikit habis. Sekarang pola demokrasi penduduk kependudukan pun telah diterapi dalam setiap negeri di mana pegawai-pegawai kerajaan kita dan pemimpin politik kita tidak mempunyai kesedaran dan keinsafan untuk melihat masa depan kita dan mempertahankan orang Melayu sebagai kaum majoriti ini. Ya, kalau kita tak ubah kerajaan kita tuan-tuan, Melaka insya Allah setahun lagi mungkin lepas pilihan raya. Aidilfitri kita akan adakan pilihan raya. Saya minta di sini supaya kita menyatukan penderian kita. Supaya kita menyatukan rangkaian kita bersama. Hasrat kita, perjuangan kita, pengorbanan kita kerana Allah. Kerana Allah untuk menegakkan balik menegakkan balik kaum majoriti negara kita orang Melayu. Biar orang Melayu Islam berkuasa di negara kita selagi ada bulan dan bintang kita menjadi tonggak kekuatan negara kita. Kali ini kita bagi peluang lima tahun lagi kepada orang ni yang dikuasai oleh munafik-munafik ini. Ya, seluar dalam tuan-tuan pun ke mana pada masa itu. Masya Allah. Oh, itu lokop habis. Dia tak peduli apa saja. Ya. Jadi kita berjalan bersama-sama. Saya dari bersatu pas secara pas. Ya. Walaupun kita berasing berjalan sekarang insya-Allah apabila dilantik besok kepimpinan PN kita akan berjalan satu rangkaian satu kekuatan. Ya. Kita akan berkongsi sama-sama maklumat. Kita akan gempur man patut yang kita gempur kali ini. Saya dengar cerita Raub nak ada cadangan nak namakan Melaka Darul Ronggeng kerana pelancongan. Masya-Allah kata. Hei. Dia tak ada kerja lain nak buat ke? Nak beronggeng aja. ke? Ha, orang Melayu dalam keadaan yang daim seperti ini, ada penggerai-gerai dihalau, dirobohkan dan sebagainya. Di kampung-kampung tinggal orang-orang lama saja. Budak-budak muda migrasi. Tak ada pekerjaan yang boleh dilahirkan. Dua tahun setengah, tidak ada factory yang membekalkan peluang pekerjaan. Tidak ada satu pertumbuhan pelabuhan yang boleh memberi peluang-peluang perniagaan hidup kepada kita. Ya, Ekonomi kita makin kecut. Kerana itu saya suka mencadangkan sebagai pengurusi bersatu nanti kepada PN. Kita akan wujudkan satu wawasan baru Melaka. Wawasan baru Melaka ni, the new vision for Melaka. Satu, kepimpinan politik yang berasaskan kepada nilai-nilai iskwi. Orang yang dipilih wakil rakyat akan datang. Ya, pada kehendak saya sebagai ketua. Kalau tidak dia kelang kabutkan oleh orang, -orang lain lah. InsyaAllah. Pemimpin-pemimpin yang punya kredibiliti. Yang berjuang kerana Allah yang berkhidmat kerana sayang ke rakyat dan melihat Islam ini sebagai garis panduan mereka untuk membina wawasan dan masa depan negara kita ini. Orang yang tak ada integriti, orang yang lemah semangatnya, orang yang boleh dibeli-beli oleh orang lain, yang boleh dirasuahkan, yang boleh disakaukan, insyaAllah kita tak akan terima. Kita nak lihat kehebatan kepimpinan politik negeri Melaka. Yang kedua, kita nak tengok kepimpinan kerajaan oleh pegawai-pegawai kerajaan biar efisien, cekap dan profesional. Mana pegawai kerajaan yang di perkerajaan kerajaan negeri, pada kerajaan tempatan di daerah-daerah dan juga di dalam badan bekanan syarikat-syarikat kerajaan dan agensi-agensi orang yang betul-betul tanggungjawab. Sekarang agensi-agensi kita banyak syarikat macam-macam ni macam dah mengagih-agihkan harta peribadi macam nak syarikat sendiri yang berhala kroni ini dapat Semua secara gonding, gonding beri, gonding beri, gonding beri, gonding Banyak masyarakat perniagaan, kontraktor kita terbiar begitu saja. Disapu oleh kroni-kroni ini. Ya tuan-tuan, kerana itu kita mencadangkan. Ya bahawa pentadbiran kerajaan pada kerajaan, kerajaan pentadbiran kerajaan tempatan pada daerah-daerah dan pentadbiran cekap dan profesional untuk semua badan-badan berkanun InsyaAllah tuan-tuan di dalam parti kita yang mempunyai kebolehan mentakbir Kalau kita mentakbir insyaAllah diberi peluang untuk mentakbir semua syarikat-syarikat ini. -syarikat naikkan semua kehebatan. Ya. Agensi-agensi ini. -agensi. Tok Razak, ya. Tok Razak masa dia hidup dulu, dia kata kerajaan ini memberi perkhidmatan kepada semua. Ya. Melayu Tapi badan-badan perkanun -badan syarikat-syarikat ini agensi dibuat untuk betul-betul membantu orang Melayu bumi putra pribumi ya untuk menaikkan prestasi ekonomi mereka di dalam negara kita. Jadi tuan-tuan itu sajalah yang saya nak ingin sampaikan saya pun ada dapat warning ni. Ha, dua minit saja lagi. Jadi saya minta insya-Allah keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala kehadiran kita di satu fardu kifayah yang penting memberi sokongan satu perjuangan ya satu pengorbanan untuk melihat benar-benar perubahan kerajaan ini akan menjadikan negara kita di oleh majoriti orang Melayu beragama Islam selagi ada bulan dan bintang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.